Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Aina binti MD Pauzi, nombor metrik L2024-2002-683 dari Program Diploma Paskal Pendidikan. Untuk kursus KPP4023, Aplikasi Psikologi Pendidikan, saya akan membentangkan ulasan artikel berwasit bertajuk Faktor Utama Vandalism dalam Kalangan Pelajar di Sekolah. Vandalism didefinisikan sebagai tingkah laku merosakkan harta benda seperti menconteng dinding, memecahkan kemudahan atau merosakkan peralatan sekolah. Ia sering dianggap salah laku remaja yang biasa, tetapi sebenarnya ia adalah gejala sosial yang serius. Jika tidak dibendung, ia boleh menjejaskan perkembangan murid dari segi emosi, akademik, mengganggu imej sekolah dan memberi kesan buruk kepada masyarakat secara umum. Artikel ini ditulis oleh Muhammad Razimi Hussein dan pasukan penyelidik pada tahun 2020. Ia diterbitkan dalam Journal of Humanities and Social Science, jilid 2, isu 2. Kajian ini memberi tumpuan kepada faktor-faktor yang menyebabkan vandalisme, kesan yang timbul serta langkah mengatasi dan cabaran yang dihadapi sekolah serta keluarga. Secara ringkasnya, objektif utama kajian ini adalah untuk mengenal pasti faktor berlakunya vandalism, menerangkan kesannya terhadap pelajar dan pihak sekolah, serta mencadangkan langkah-langkah pencegahan yang sesuai. Kajian ini juga cuba memahami cabaran sebenar yang dihadapi oleh guru dan ibu bapa dalam membendung masalah ini. Dari segi metodologi, kajian ini menggunakan kaedah temubuah semi-struktur bersama seorang guru di Sekolah Menengah Agama Irsyadiyah Kedah. Hasil utama kajian mendapati dua faktor dominan yang mendorong berlakunya vandalisme ialah pengaruh rakan sebaya dan faktor keluarga. Walaupun tahap vandalisme di sekolah kajian masih lagi terkawal, tetapi ia berpotensi menjadi lebih serius jika tidak diberi perhatian awal. Dalam kajian ini, rakan sebaya dikenal pasti sebagai faktor dominan. Remaja lebih cenderung meniru tingkah laku negatif semata-mata untuk diterima dalam kumpulan dalam keadaan tertentu, mereka sanggup menconteng, memecahkan atau merosakkan kemudahan sekolah sebagai tanda kesetiaan mereka untuk kumpulan. Hal ini membuktikan pengaruh rakan sebaya sememangnya boleh mengatasi kawalan diri pelajar. Selain rakan sebaya, keluarga juga memainkan peranan yang penting. Gaya asuhan ibu bapa sama ada otoritatif, permisif atau abayan memberi kesan besar terhadap anak. Murid yang kurang mendapat perhatian, kasih sayang atau yang hidup dalam tekanan keluarga yang negatif lebih cenderung meluahkan perasaan melalui perbuatan negatif seperti vandalisme. Faktor keluarga ini memperkukuhkan lagi pengaruh rakan sebaya. Kesan vandalisme dapat dilihat pada dua peringkat. Bagi murid, ia mencemarkan rekod disiplin, menjejaskan kestabilan emosi dan boleh menutup peluang masa depan seperti kerjaya atau kemasukan ke institusi pendidikan. Bagi pihak sekolah pula, kos pembaikan kemudahan meningkat dan imej sekolah tercela. Sekolah boleh dipandang lemah dalam aspek pengurusan disiplin. Dapatan artikel ini boleh dikaitkan dengan teori pembelajaran sosial Albert Bandura. Teori ini menekankan bahawa tingkah laku manusia dipelajari melalui pemerhatian, peniruan dan pengaruh model dalam persekitaran. Dalam konteks ini, murid melihat rakan sebaya mereka melakukan vandalisme seperti menconteng dinding. Lalu menirunya uh, kerana mereka mahu diterima dalam kumpulan. Bandura juga memperkenalkan konsep reinforcement dan punishment. Jika tingkah laku vandalism mendapat perhatian ataupun sokongan daripada rakan-rakan, murid akan terdorong untuk mengulanginya. Sebaliknya, tanpa kawalan guru ataupun ibu bapa, tingkah laku negatif ini akan terus berkembang. Ini jelas menunjukkan bagaimana pengaruh kumpulan sebaya lebih kuat daripada nasihat keluarga ataupun guru. Sumbangan utama artikel ini adalah kepada guru dan juga pihak sekolah. Dengan memahami pengaruh rakan sebaya sebagai punca utama berlakunya vandalism, guru boleh memperkukuhkan lagi program bimbingan rakan sebaya, menggalakkan murid menyertai aktiviti positif seperti co-curriculum dan juga menganjurkan kempen anti-vandalism kaunseling disiplin juga boleh diperkasakan lagi untuk membentuk budaya sekolah yang lebih positif. Sebagai kesimpulan, vandalism berpunca daripada pengaruh rakan sebaya dan juga keluarga. Jika masalah ini dibendung lebih awal, kita dapat mengelakkan kerugian kepada pihak sekolah dan masalah sosial yang lebih besar. Antara cadangan utama ialah kerjasama erat antara guru serta ibu bapa dan juga pelaksanaan kempen anti-vandalism serta pembinaan persekitaran sekolah yang lebih positif dan kondusif bagi murid. Rujukan utama saya adalah daripada artikel Muhammad Razimi Hussein dan rakan-rakan bertajuk Faktor Utama Vandalisme dalam Kalangan Pelajar di Sekolah diterbitkan dalam Journal of Humanities and Social Science pada tahun 2020. Sekian, terima kasih.